say Akila. Say Sarah. Then her new thing kita orang belong to the challenge. So our challenge today is cotton ball challenge. Kita dapat satu pinggan and then satu sudu and then kita kena scoop the cotton ball. And 10. Then 10 dengan mata tertutup. Dalam masa 1 minit 10. Kalau tak kita kena denda. Start. Aku sedut kosong. Sarah tak boleh macam tu. Nanti kamu ni. Fokus tu jangan gelak tu. Aku rasa banyak tumpah dah kaki ni. Apa macam tak ada je? Aku takut kau punya pinggan kosong. I can feel it. No worries. Tak cukup pulau ke? Kita kena lagi lah. Oi, mam. Adakah kau rasa? Okay, 5 second. Cepat-cepat pergi lah. 4, 3, 2, 1. Stop! Banyak lah juga. Tak ada bonus sangat. Eh, banyak ke? Yeah, alhamdulillah Akila dan Sarah berjaya, berjaya buat challenge ni. So jadinya tak ada denda. So kita tengok pula lepas ni challenge apa lepas ni? Kita kena challenge orang lepas ni. Kita challenge orang. Yes. Tengok macam mana. Clever girl, clever, clever, clever girl.